Assalamualaikum, salam sayangi Malaysia. Malaysia ku bersih. Saya Fitri di Banyus. Berita hari ini. Pasukan Tambadau sedang memantapkan barisan pemain termasuk membawa pemain import baharu sebagai persediaan menghadapi saingan Liga Super musim hadapan. Presiden Persatuan Bola Sepak Sabah SAFA, Dato' Peter Anthony berkata pasukan itu akan menggunakan khidmat 4 pemain import baharu untuk memperkuatkan bahagian pertahanan dan serangan. Ketika ditemui media selepas menyaksikan perlawanan antara Sabah dan Perak di Stadium Likas semalam yang berakhir dengan keputusan satu sama, beliau berkata perkara untuk membawa pemain import baharu itu sudah dibincangkan di peringkat pengurusan dan pihaknya telah mengintai beberapa pemain yang berkualiti untuk dibawa masuk dalam pasukan Tambadau. Mengulas lanjut, Peter berkata pemain import baharu yang akan dibawa masuk itu tidak semestinya daripada luar negara. Selain itu katanya, bagi memantapkan lagi barisan pemain, Sabah bakal mengadakan beberapa perlawanan persahabatan termasuk di luar negara bagi memberi pendedahan kepada pemain. Sementara itu, mengulas mengenai prestasi pasukan Sabah dalam saingan Piala Malaysia, Peter berkata pemain telah menunjukkan semangat dan permainan yang baik namun gagal ke peringkat seterusnya. Saya Khairi Fitri di Banyus. Untuk sebarang info dan berita yang berlaku di sekitar anda, kongsikan dengan tinggalkan komen anda di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.